tambah perbahasan kalau sampai pukul 9 nanti sebelum ada sesi soal jawab. Taib. Nak mengenal bid'ah, mohon maaf ni bahasa Indonesia ni. Sebab dia orang Indonesia. Saya orang Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Syekh Muhammad Idrus Ramli, guru kami, macam mana nak baca ni Tuan Haji? Aktualisasi bid'ah hasanah. Masya Allah. Sebelum masuk ke situ, yang dikatakan bid'ah ini apa? Dari segi lughatan, bid'ah ini tidak ada salahnya. Hatta dari segi istilahan pun demikian, kalau kita faham. Sebab yang dikatakan bid'ah itu adalah benda baru yang sebelum tu tak ada contoh dia. Apa saja benda baru sebelum tu tak ada contoh tu nama bid'ah. Sebab itu dikatakan dalam ayat Al-Quranul Karim, Allahu badi'us samawati wal ard. Allah itu, mohon maaf kalau diterjemah bahasa kasar, bahasa jelas dengan maknanya, Allah itu pembid'ah samawati wal ard, langit dan bumi. Apa maksudnya? Allah itu yang menciptakan langit dan bumi. Sebab kita katakan bid'ah itu maksudnya sesuatu yang sebelumnya tak ada contoh, tak ada benda tu. Bila ada benda tu, dialah yang mula-mula. Allah pembid'ah langit dan bumi, bermakna Allah menciptakan langit dan bumi. Sebab sebelum itu tidak ada langit dan bumi, Allah yang menciptakannya. Sebelum ada langit dan bumi hanya ada Allah. Kana Allah, dalam hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari dan Al-Imam Al-Baihaqi dan Ibnul Jarud, hadis yang sahih, Nabi mengatakan kana Allahu wa lam yakun syai'un ghairuhu, adalah Allah sudah ada. Sebelumnya tak ada apa-apa. Sebelumnya tak ada langit, tak ada bumi, tak ada istiwa, tak ada angin, tak ada gelap, tak ada malam, tak ada panas, tak ada sejuk, tak ada tempat, tak ada atas, bawah, kanan, kiri, depan, belakang, atas, bawah, tu semua tak ada. Sebab itu semuanya diadakan oleh Allah. Maka semuanya disebut makhluk masih wallah, sesuatu yang lain daripada Allah. Ma kuntu bid'an minar rusul, kata Allah tentang Nabi. Nabi mengatakan ma kuntu bid'an minar rusul, bid'ah, dan aku bukanlah pembid'ah di kalangan Rasul. Sebab saya ini bukan bawa benda yang baru. Sebelum saya ada Nabi dan Rasul sebelumku. Allah pembid'ah langit dan bumi sebab tidak ada langit dan bumi sebelum Allah. Nabi mengatakan aku bukan pembid'ah dari segi kerasulan sebab sebelum aku sudah ada 124,000 Nabi, 313 orang Rasul. Itu maksud istilah. Itu mohon maaf maksudnya lugatan, bahasa. Bila disebut bid'ah, belum semestinya itu tidak baik. Malah kalau disebut bid'ah dari segi istilah sekalipun belum tentu dia tidak baik. Sebab itu kita rujuk pada alim ulama. Quran, tuan-tuan, ini satu prinsip yang harus kita pegang. Siapa yang memberi ta'arif kepada sesuatu istilah? Bukan Quran, bukan hadis. Yang memberi ta'arif, pengertian, maksud istilah, contohnya salat. Apa maksud salat? As-salah ad-du'a, dari segi bahasa, dari segi istilah, aqwalun wa af'alun mukhtatamatun bit-takbir wa muftatahatun bit-takbir wa mukhtatamatun bit-taslim bisyurutil makhsusah. Itu maksud salat. Siapa yang bagi pengertian ini? Al-Imamur Rafi'i dan Al-Imamun Nawawi dan Al-Imam a'immah yang lain. Tak ada istilah ni dalam Quran, tak ada istilah ni dalam hadis. Siapa yang berperanan memberi makna ini? Siapa? Ulama. Sebab itu siapa yang katakan mari kita kembali pada Quran dan Sunnah,
bagus, terbaik, sangat bagus sekali. Tapi siapa yang faham Quran, siapa yang faham hadis? Apakah kita nak baca terjemahan saja, lalu kita faham Quran lagu ni, hadis pun lagu tu kita faham. Masya Allah. Bahasa Arab kita pun tak habis lagi, tak lepas lagi. Ana dengan anta pun tak lepas lagi. Kawan saya, mohon maaf sambil celah-celah ni Ustaz. Kawan saya, dia lama dah tak jumpa. Mengaji sama UIA. Jumpa dengan saya lama dah tak jumpa. Dia pun jumpa dan tanya saya, "Syekh, apa khabar ana?" Saya pun mana saya tahu khabar dia. "Syekh, apa abang ana?" Saya pun sudah kata, "Mana saya tahu abang anta? Anta sihat." Pula dia pula tahu saya sihat. Sepatutnya apa abang anta? Ana sihat. Itu tara ustaz dia, mohon maaf Itu tara ustaz pun duk keliru lagi, ana dengan anta. Masya Allah, ni kita tak mengaji bahasa Arab lagu mana? Masya Allah. Tidak boleh orang memberi ta'arif sesuatu melainkan sudah cair bahasa Arabnya. Siapa yang bagi tadi? Tidak bukan Quran, tidak hadis, tetapi para alim ulama yang rasikhin, yang ummaq, yang mendalam ilmu mereka. Dan ustaz ataupun ulama itu bukan semua boleh kita ambil pendapat mereka. Tidak. Orang yang mohon maaf, orang yang pandai bahasa Arab belum tentu dia faham fiqah dengan baik. Orang yang faham ustaz ni, mohon maaf ustaz yang faham bab fiqah belum tentu dia faham hadis dengan baik. Ustaz yang memang dia punya major dalam bab hadis belum tentu dia faham fiqah dengan baik. Ustaz yang faham fiqah dengan baik belum tentu dia faham tasawuf dengan baik, kecuali ulama dulu. Ulama la ni begitu, masya-Allah. Ditanya hukum bahasa Arab ni, hukum fiqah, maaf Syekh, ana bukan bidang fiqah, ana bidang bahasa Arab. Tak apa, kita tanya bab bahasa Arab. Kita tanya apa makna ni Syekh, i'rab dia. Mohon maaf, ana bukan bab i'rab, PhD ana dalam bab huruf jar. Tahu huruf jar tuan-tuan? Min, ila, wa, an, wa, ala, wa, fi, wa, rubba, wa, ba, wa, kaf, wa, lam. Ditanya, taib, kita tanya bab huruf ba pada bismillah. Cuba tafsirkan Syekh. Mohon maaf, PhD saya dalam huruf lam. Compartment of knowledge. Ilmu tu makin kecil. Tapi lah dapat doktor juga. Lagu tu. Ulama dulu, Masya Allah, tabarakallah. Kerana itu kita insaf. Saya bagi benda-benda simple lagu ni supaya kita appreciate ulama-ulama dahulu. Bukan kita, hum rijal wa nahnu rijal. Mereka orang, kita pun orang. Ketika seorang syekh dikatakan begini, ada seorang itu dia macam X sikit lah. Ulama dulu pun manusia, kita pun manusia, tak ada apa. Apa kata syekh ni? Hum rijal wa nahnu fuhul. Orang dulu adalah rijal betul-betul, kita ni ayam jantan, dia kata. Ayam jantan je tera kita. Sebab apa? Ilmu kita sebenarnya bukan dalam sangat pun. Kerana itu hargai ulama. Hargai ulama. Sebab ulama lah yang bagi ta'arif. Wajib. Adakah maksud wajib dalam Al-Quran? Tak ada. Ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqibu tarikuhu. Itu maksud wajib dalam dari segi usul. Apa yang dia bagi pahala kalau dilakukan, ditinggal akan dibagi dosa. Kalau sunat, ma yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqibu tarikuhu. Sesuatu yang dapat pahala kalau kita buat, maka ditinggal tidak berdosa. Siapa yang bagi ta'arif lagu ni? Ulama. Sembahyang tadi maksudnya apa? Perkataan-perkataan dan perbuatan-perbuatan yang didahului dengan takbiratul ihram dan disudahi dengan salam dengan syarat-syarat yang khas. Ini yang dikatakan sebagai salat. Malah dalam kitab At-Taqrirat As-Sadidah karangan Al-Habib Zain ibn Ibrahim ibn Sumaid, dikatakan di belakang itu ulama menambah ghaliban, selalunya lagu tu. Selalunya kalau kata sembahyang, dia mesti ada perkataan-perkataan dan perbuatan-perbuatan yang didahului dengan takbiratul ihram dan disudahi dengan salam dengan syarat-syarat tertentu. Dia mesti ada perkataan-perkataan dan perbuatan-perbuatan, baru nama solat. Tapi di setengah keadaan belum nama solat lagi. Sebab ada sembahyang yang ada perkataan, tak ada perbuatan. Sembahyang jenazah.
Mana ada orang rukuk sembahyang jenazah? Selagi mayat angkat baru tahu. Ada sembahyang, ada perbuatan, tapi tak ada bunyi, tak ada suara, tak ada perkataan. Orang bisu sembahyang. Orang bisu mana ada suara? Ada juga keadaan orang itu sembahyang, tak ada perkataan, tak ada perbuatan. Orang bisu rumah dia dimasuk pencuri. Dia pun waktu subuh dan nak habis, dia kena ikat dekat tiang. Dia kena sembahyang. Tak ada suara, tak ada apa. Dekat situ saja. Itu yang namanya ghaliban. Halus. Siapa yang bagi ni? Ulama. Kerana itu kalau kita hanya kita sendiri memaham sesuatu, tidak mungkin. Sebab itu kita sokong dan kita sangat menggalakkan kembali pada Quran dan Sunnah. Naam, itu yang terbaik. Tapi jaga. Allah mengetahui kalau hanya ada Quran dan Sunnah, tidak ada ulama, akan sesat. Akan sesat. Sebab belum tentu kita faham Quran dan faham Sunnah dengan baik. Karena itulah mesti rujuk kepada kalam ulama kalau mereka mentakrifkan sesuatu. Saya tidak tahu di sini ada tak ditulis. Masya Allah. Kita sampai pukul berapa Ustaz? Ini kalau slide satu-satu ni saya dah tengok tadi agak banyak ni. Kita main lagu tu saja nah. Siapa yang nak slide ni saya bagi malam ni insya-Allah. Syarat dia duit RM10 air putih sekok. Tak main dah tuan-tuan. Jangan risau insya-Allah. Yang ni nanti Ustaz saya kopikan kat sini. Silakan tuan-tuan nak ambil ini silakan sebab guru saya pesan. Guru saya Syekh Muhammad Idris Ramli pesan, siapa yang nak silakan. Tak ada apa-apa Tuan Haji, tak ada bayar, tak ada apa, free saja. Nak buat benda ni bukan senang Tuan Haji. Masya-Allah. Cuma faham tak faham bahasa Arab tu saja. Nak kena tanya anak kan bersama. Ar-Raghib Al-Asfahani pakar bahasa dan tafsir. Orang yang pakar bahasa dan tafsir. Saya sebenarnya tak biasa ceramah lagu ni. Saya biasa ceramah tak tengok kitab, tak tengok benda ni, baru saya lancar. Ini jadi saya jadi serba salah saya. Tapi tak apa lah, saya usahakan jugalah. Saya lagu tu saya ikhlas bagi tahu. Kalau saya ceramah, saya tak biasa tengok kitab. Jadi saya agak tersekat-sekat saya. Jadi saya buat yang terbaik sajalah. Taib. Al-ibda'u insya'u san'atin bilahtiza'in waqtida'in wa minhu qila. Ini panjang. Badi'us samawati wal ard wa yuqalu lil mubtadi'. Badi' yang kita sebutkan tadi bahawa Allah lah pembid'ah. Kalau kita nak terjemah bahasa kasar lagu itulah, tidaklah kita sebut sebab itu kurang adab pada Allah. Tapi Allah menciptakan langit-langit dan bumi sebab sebelum itu tidak ada langit dan bumi. Saya lajukan sahaja ya. Kullu amalin umila ala ghairi mithalin sabiqin fahuwa bid'atun. Setiap sesuatu amalan yang diamal tidak ada misal, tidak ada contoh sebelumnya, maka itu dikatakan bid'ah. Tapi awas, belum tentu yang dikatakan benda baru ini adalah tidak baik. Nanti kita lihat pengkelasan. Apa maksud bid'ah itu? Ini disebut oleh Al-Imam Al-Alimul Allamah. Al-Imam, imam dari segi ilmu. Bukan imam solat ni. Bukan imam rawatib, imam muda ke, bukan. Al-Allamah ini orang yang paling alim. Ini sirah mubalaghah. Al-Imam, sirah mubalaghahnya Allamah. Allamah ni apa? Orang yang banyak alim, tahu. Al-Faqih, orang yang faqih bab agama. Tuan-tuan, orang yang alim belum tentu faqih. Orang yang tahu sembahyang solat berjamaah 27 rakaat tapi tidak solat berjamaah, itu orang yang alim tapi belum tentu dia faqih. Dan faqih di sini special. Faqih di sini orang yang faham dan mengerti hukum fiqh agama. Al-Hafiz. Ini kita kena jelaskan supaya orang tahu siapa orang itu. Jangan nanti dia katakan Imam Syafi'i Haji PE sahaja. Ada orang macam ni.
Sebab dalam kaedah menyebut idza urifas sabab uzilal ajab. Bila dah tahu dah orang tu lagu mana, hilanglah keajaiban, hilanglah ketajuban kita dengannya. Kita admire dengan orang tu, apa-apanya orang tu pernah mengatap pok kita dulu. Kita tak admire dah. Di sebaliknya kita kutuk orang itu, tapi bila akhirnya kita tahu ya Allah, dialah yang banyak menolong kita, dialah yang alim, akhirnya kita respect dengan dia. Al-Hafiz ni tuan-tuan, bukan hafiz dari segi baca Quran. Dia hafiz adalah orang yang sudah menghafaz 100,000 hadis sanad dan matan. Orang ni orang alim bab hadis ni. Masya Allah. Abi Zakaria Muhyiddin Ibn Sharafuddin An-Nawawi yang terkenal dengan nama Imam Nawawi, beliau katakan bid'ah menurut istilah syarak, apa dia? Ihdatsu ma lam yakun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama wa hiya munqasimatun ila hasanatin wa qabihatin. Kalau kita tidak ambil pendapat orang lain, cukup dengan pendapat Imam Nawawi sudah cukup. Sebab di dalam mazhab Imam Nawawi disebut ashabul wujuh. Ashabul wujuh pandangannya diambil. Kalau dalam mazhab kita Asy-Syafi'i dipanggil syaikhan di kalangan mutaqaddimin, itu merujuk kepada dua orang imam, iaitu Al-Imam Rafi'i dengan Al-Imam Nawawi. Kalau mutaakhirin disebut syaikhan, maka ia merujuk kepada dua orang imam, iaitu Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami dan Al-Imam Syekh Ramli As-Saghir. Bermakna pendapat mereka diambil. Apa kata beliau? Imam Nawawi mengatakan ni tuan-tuan, melakukan sesuatu